Lari. Dua jam menunggu. Thank you.
Saya follow your punya ni ba. Only di yang from jabatan lah. Ending dia penutup kita akan sarungkan ni. Yang ni di, no. No no. Selepas speech kan, perasmian kan. Perasmian. Speech kan, speech kan. Yang tu ada nama tiga-tiga lah, yang daripada SKM dia.